Hi YouTube, saya Sean daripada Blastermania. Alright, so hari ni kita berjumpa kembali dan video kali ni bertujuan untuk update balik kita punya pre-order. Pre-order untuk second batch MST Combat Master ya. Okay, kalau anda perhatikan di sini tarikh ataupun tarikh tutup PO yang ni kita akan berakhir pada esok 22 hari bulan Januari, iaitu bersamaan dengan hari Rabu. Okay, so apa-apa order yang kami terima sebelum ia berakhir, ia akan dikira valid lah. Kalau yang dah lepas daripada 22, 23 ataupun 23 hari bulan, memang dah ini akan close lah. Dan di sini saya ada bagi tahu reminder yang di mana mengatakan kalau tak cukup 50 unit saya akan buat refund kan. Sekarang kalau anda perhatikan dalam stok masih ada lagi 34 unit. Artinya initially pada asalnya ada 50 unit. So kalau 50 unit tolak 34 unit, sebenarnya dah terjual 16 unit. Okay, so saya rasa tak akan refund lah. So kita carry on walaupun hanya ada 16 unit saja, kita carry on. Kepada anda semua, kalau anda nak, pastikan anda beli sebelum tarikh tutup ni lah, 22, iaitu esok lah. Dan batch yang kedua ni anda akan dapat free upgrade lah, metal slide. Artinya bahagian atas ni sepatutnya dia daripada nylon. So disebabkan susah nak tukar part ni, MST baik hati lah hilang ni, dia terus upgrade kan kepada anda siap-siap. So benda ni memang dah jadi besi, memang kebanyakannya besi lah, full metal, bukan tak boleh panggil full metal lah, tapi memang part-part metal banyak. Dan jumlah berat dia setelah menukar metal slide ni dalam 1 kilo lah, 1 kilo lebih, memang lebih daripada 1 kilo. Kalau anda nak, jangan lepaskan peluang ini ya. Perasaan di tangan memang best gila lah. Okay, so pastikan anda order, pastikan anda order. Kalau anda tak order selepas 22 hari bulan yang ni, kita akan stop. Dan batch yang ketiga rasanya tak akan ada sebelum first batch sampai. Okay, kalau first batch sampai, memang patut akan ada sedikit ready stock. Dan ready stock untuk Combat Master ni akan dijual pada RM1,200 seunit. Sekarang RM990 campur RM10 untuk posting, artinya RM1,000 satu. Kalau anda PO sekarang, RM1,000 satu. Kalau dah ready stock nanti, RM1,200. Kalau anda beli sekarang, jimat RM200 ya. RM200 ya. Boleh beli Mac lagi dengan RM200 itu. So bergantunglah kepada anda dan bergantunglah kepada kemampuan anda. Kalau anda memang minat dengan Combat Master MST TDI yang ni, pastikan anda jangan lepas peluang yang ni ya. Okay, sampai di sini saja video last call yang ni. So ini memang last call lah, esok memang dah akhir. Dan kalau anda berminat, dapatkan sekarang. Kalau tidak, tunggulah bila barang dah sampai nanti ready stock, anda terpaksa bayarlah lebih untuk dapatkan dia. Kalau ada, itu kalau ada. Okay, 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 okay. Sampai di sini saja, sampai di sini saja. Saya Sean daripada Blastermania dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye bye.